Okay, so how do we classify the plant? kita akan classify dia based on beberapa perkara. Yang first adalah the presence of vascular system. Kalau plant itu adalah non-vascular, okay, uh, so dia adalah bryophyte. Okay, nanti kita akan tengok lah. Kalau dia non-vascular, maksudnya dia bryophyte. Maksudnya dia tidak ada xylem and phloem lah. So, macam lumut kan, lumut yang awak nampak tu, dia memang tidak ada xylem and phloem. So, dia adalah bryophyte. Kemudian, kalau dia vascular pula, kita akan tengok lah. Okay, uh, uh, kita akan tengok the presence of seed ataupun deciduous. Kalau plant itu tidak menghasilkan seed, maksudnya plant itu adalah pteridophyte. Apapun, pakis itu dia tidak menghasilkan seed. Tetapi dia menghasilkan apa? Menghasilkan spore. Manakala kalau plant yang ada seed ni, pula kita akan tengok pula dia punya jenis seed. Adakah seed dia itu akan enclosed by ovary ataupun seed dia itu tidak enclosed by ovary. Maksudnya, uh, this um, gymnosperm ini, dia punya seed tu adalah naked seed. Okay, dia tidak berbalut dengan ovari. Kalau angiosperm tumbuhan berbunga, memang dia punya asid tu akan enclosed by ovari. Dan uh, ini adalah dia punya filem yang kita akan go through one by one lah. Mm -hmm. Untuk yang bryophytes, dia ada tiga lah. Prime bryophyta, hepatophyta, antoserophyta. And then untuk pteridophytes, di sebab so tu akan ada dua, lycophyta and pterophyta ataupun pteridophyta. Gymnosperms pula, okay, yang tumbuhan bercone ni, yang ada cone ni, dia adalah ada empat phylum yang kita akan tengok. Kaikardophyta, Coniferophyta, Gingophyta dan juga Netophyta. Netophyta ni almost macam angiosperm tetapi dia bukan angiosperm lah. Dan angiosperm tu kita akan tengok hanya satu phylum iaitu phylum Anthophyta. So kita akan start dulu dengan disminan vascular plant iaitu Bryophytes which is the uh, tumbuhan, which is the uh, uh, lumut lah. Kita akan tengok after this. Alright. So, kita akan start dengan bryophytes first okay body analysis so you should be able to describe the unique characteristic and state saja the classification of the bryophyte into tiga phyla iaitu bryophyta, hepatophyta and pteridophyta dan macam mana lumut ini dia actually sangat-sangat uh, very the resilient macam mana dia actually boleh adapt the earth, the earth daripada zaman sebelum adanya binatang sampailah sekarang sampailah daripada dinosaur tu lumut itu masih ada sampai sekarang so apakah dia punya terrestrial adaptation So kita akan start dengan the unique characteristics of the bryophyte. So okay, kalau awak tengok lumut itu dia akan duduk dekat mana? Dia akan duduk, uh, dia akan duduk dekat kawasan yang moist and shady places. Lah. Dia akan berada dekat kawasan yang lembap dan juga um, terlindung daripada cahaya matahari. Dan in term of dominant generation, yang mana lagi besar, yang mana lagi dominant, dia adalah gametophyte. Yang ni saya dah explain tadi, okay? sekejap which is the yang hijau-hijau yang awak nampak itu dia adalah gametophyte. Bila kata gametophyte maksudnya dia adalah haploid gametophyte and gametophyte itu large in size and long lived. Dia yang hijau-hijau yang awak nampak tu, lumut itu dia adalah gametophyte eh uh, dia adalah haploid. Manakala dekat mitotof ini saya dah cakap ada jantan ada betina nanti kita akan tengok ada jantan ada betina dan sekiranya fertilization itu berlaku dekat uh, yang betina maka dia akan menghasilkan zygote kemudian di zygote akan develop into sporophyte generation which is the uh, diploid dekat sporophyte ni sini akan ada sporangium yang akan uh, dalam sporangium tu ada sporocyte sporocyte akan undergo meiosis menghasilkan spore dan awak boleh nampak eh sporophyte ini disebabkan dia attach dekat di gametophyte dia tidak ada akar dia sendiri dia tidak ada uh, yang attached to the ground dan awak boleh nampak sporophyte ni dia akan bergantung kepada gametophyte ni untuk uh, nutrient and water lah sebab gametophyte inilah yang akan ada di uh, root light okay, dia yang akan absorb the water pergi ke gametophyte itu sini dan dia juga akan pass kepada sporophyte so and awak boleh nampak pula sporophytes ini smaller in size and short lived dia memang sekejap je ada dan depending on gametophytes for nutrient and water lah and uh, disebab apa dia tidak boleh carry out photosynthesis dia warna coklat dia tidak ada chlorophyll okay then uh, one of the striking characteristic of the bryophyte yang menyebabkan adalah bryophyte dia tidak ada vascular it is non vascular plant dia tidak ada xylem and phloem dan apa yang awak nampak ini dia bukannya daun ni this is not the root uh, this is not a true root stems and leaves Okey dia ada dipanggil nama lain. So apa boleh nampak eh it does not have true root stem and leaves. Sebab apa? Untuk dia ada true root stem and leaves, dia kena ada, dia kena ada vascular. Dia kena ada the xylem and phloem. <coughs> sorry. Barulah ada true root stems and leaves, okey? And then uh, dia ada cell wall, dia ada some specialized connective tissue such as and organic compound. Yang ni kita tak cover lah pernamanya kita tak uh, we don't cover it but you tahu eh. Ini bukan daun, ini bukan akar Tapi dia adalah uh, leaf like and juga root like structures lah and tu adalah dalam gametophytes. sporophyte tidak ada lah. Okay. So ada tiga classification of bryophytes which is the phylum bryophyta which is the moses, lumut yang awak nampak itu. Dan then kita juga ada this liverworts which is phylum hepatophyta dan juga kita akan ada this phylum anthocerophyta. Kalau kata anthoceros ni, anthoceros ni maksudnya dia lebih kurang bertanduk eh sebab dia ada bertanduk ni the word tu sendiri dalam bahasa dia merujukkan uh, bertanduk lah sebab dia punya lumut ni macam ada uh, bertanduk. Yang lumut yang dekat-dekat dekat KML itu kebanyakannya adalah this one lah. Okay, phylum bryophyta lah. Dia macam phylum bryophyta and awak memang jarang lah nampak this one. Memang awak akan jarang nampak this sporophyte generation sebab uh, dia hanya akan berlaku sekiranya ada fertilization. Kalau tak ada fertilization maka awak hanya akan nampak yang warna hijau ini saja. Yang warna hijau ini semua adalah gametophyte lah ke bryophyta Hepatophyta dan juga Anthocerophyta. Contohnya adalah Polytrichum bagi the Breviphyta. And then Markantia which is the Hepatophyta. And then awak ada Phylum Anthocerophyta. Contohnya Anthoceros. Masa saya matrik dulu memang saya belajar satu-satu in very extremely detail. Termasuklah dia punya fertilization. So now you don't have to know sangat lah. Okay. Dan awak boleh tengok eh ada male and female Gametophytes of Polytrichum SP. Awak boleh nampak lah. The one yang ni ni adalah female, this one adalah yang tidak apa, ada apa yang tidak ada apa tu adalah male. Dan sekiranya ada fertilisation, maka uh, sperm berenang dekat female, adanya fertilisation, adanya zygote, hence adanya formation of this sporophyte generation. Yang macam uh, berbatang ni, ada stalk ni, ini adalah the, uh, betina lah. Sebab apa fertilisation itu yang akan menghasilkan this sporophyte generation. Hujung ni adalah the sporangium, di mana dalam sporangium ada sporocytes. Sporocytes undergo meiosis to form the spore lah. Dan bila ada spore dia akan disperse dan dia akan develop into the gametophyte lah Okay Ini adalah the gametophyte This one akan ada food Okay Sebab adalah seta This one we call it seta Sini dalam ni adalah Ada kapsul Dalam kapsul ada sporangium Ada sporosite Maka dia akan menghasilkan spore Okay ingat eh Kalau adanya uh, adanya seta ni this, uh, Seta structure Dia adalah female This one adalah female Sebab fertilization itu berlaku di dalam itulah Okay dan kalau kita tengok as i said eh politicum dia ada male and female kalau male dia akan uh, akan menghasilkan sperm lah okey dia ada biflagellated sperm sperm yang dihasilkan oleh uh, oleh this uh, male bracket ini dia adalah dua ada ada dua flagella ada ada dua ekor apa yang berlaku adalah disebabkan mereka ini terpisah jauh dan actually lumut itu kecil kenapa lumut itu kecil sebab um, pentingnya adalah sekiranya hujan. Okey, sekiranya ada air, sekiranya ada hujan, what happen is that titisan air hujan itu dia akan membaruti the dua uh, dua polytrichum ini. Satu male and female. You bayangkan ini adalah air. Eh? Bila ada air, apa yang berlaku? Bolehlah sperm ini berenang. Sperm ini dia akan berenang eh, sebab akan dia ada dua ekor, the biflagellate sperm ni. Dia akan berenang daripada male punya polytrichum dia akan pergi ke female punya polyfecum. That's why dia memerlukan watery environment, watery medium for fertilisation to occurs. Sebab sperm dia bukan jenis yang terbang, sperm dia kena berenang. Dan mereka ni terpisah jauh, bila terpisah pula, kena ada air yang actually menghubungkan mereka berdua. So, bila sperm ini akan berenang, in this case lah, bila sperm dah berenang, dia akan masuk ke dalam the uh, the sex organ in the female, dia akan masuk ke dalam this archegonium. Jika okay, kalau ini adalah enteridium. Kalau male, okay, dia punya structure we call it enteridium. Male sex organ we call it enteridium. Menghasilkan bayi sperm kemudian sekiranya ada air, ada hujan. Bisa bayi sperm dia akan berenang masukkan dalam archegonium. Bila adanya archegonium maka akan adanya fusion of male and female gamete. Forming what? Maka akan adanya fertilization. Bila ada fertilization maka menghasilkan this what we call sporocyte sporophyte tadi dah akan grow out of this female sebab adanya hasil daripada fertilization. Okay. Dan kalau ini ini adalah leaf, eh, we can call it leaf lah. Tapi it's not actually leaf sebab dia adalah nanovascular. Akar itu kita tak panggil akar tetapi kita panggil rhizoid. Rhizoid ni dia macam akar tetapi dia bukan akar lah. Okay. Kemudian bila ada fertilisation tu maka dia akan develop di sporophyte yang macam batang warna coklat itulah. Okay, yang ni lah. Okay, sporophyte tadi dia akan uh, grow and then dia akan membentuk di seta and dalam kapsul. Kapsul itu dipanggil sporangium. Dalam sporangium akan ada sporocytes release the spores, spore pula ada jantan dan ada betina lah. Sekiranya jantan dia akan develop a male gametophyte dengan antheridium. Okay. Kalau dia female um, spore, dia akan develop into this uh, female gametophyte with Archegonia. Okey, dia punya uh, female structure Archegonia dan ia memerlukan watery medium untuk berenang for the fertilization to occurs lah and then the, the life cycle akan uh, occur balik. Ini yang dia katakan alternation of generation, kejap bentuk spore, kejap bentuk uh, bite, kejap bentuk uh, gametophyte, ke, ada pula enteridia, ada pula sperm. So, adanya alternation of generations. Itu adalah polytrichum, mosses and then kalau kita tengok The second uh, phylum yang disebut adalah phylum Bryophyta. The one yang markan kia ini, ini adalah phylum Hepatophyta. Kenapa dia dikatakan Hepatophyta? Sebab bentuk dia macam hati eh. Bentuk dia macam ni lah. Love sikit. Okay, heart. Bentuknya macam heart. Liver. Actually bentuknya macam liver sebenarnya. eh, kita punya liver. That's why dia panggil Hepato. Hepato merujuk kepada liver lah. It's like liver shape lah. Okay. Untuk Markantia ni pula yang this one warna hijau ini, ini adalah dia punya gametophyte generation. Okay, kami terfad uh, consists only of few cells. Okay, that's why dia memerlukan uh, dan another thing about the gametophyte adalah dia ni berapa sel tebal saja. That's why dia memerlukan, uh, that's why it's close to the water and then dissolve mineral sebab dia directly akan absorb lah. Okay, dan dia tidak ada akar tetapi dia ada rhizoid. Rhizoid ini, okay, function dia adalah Rhizoid itu bukan fungsi utama dia adalah like absorb water. Kalau akar memang fungsi utama adalah untuk absorb water. Tetapi rhizoid ni the fungsi utama adalah untuk for attachment. Anchor the bryophytes to the substratum. Dia juga boleh absorb air tetapi dia tidaklah play the primary role in the mineral absorption. Ada another structure yang kita tak, uh, kita, kita tidak cover tetapi ingat rhizoid ni selain memanglah dia akan absorb water tetapi itu bukan fungsi utama dia. Fungsi utama adalah anchor the bryophytes to the substratum. Okey, itu adalah disebab adalah polytrichum. Nah, kita tengok pula ada the, the, the hepatophyta markantia. Uh, kalau awak nampak this one adalah the gametophyte. Bentuk dia macam hati eh. That's why hepato, which dia maksudnya merujuk kepada liver. And again, and yang memerlukan water medium for both asexual and sexual reproduction. Kalau um, okey untuk uh, kalau untuk Uh, sexual reproduction memang akan ada biflagellated sperm tetapi kalau adanya asexual reproduction okey untuk markantia ini markantia ni mana ya eh? setuju markantia ini uh, selain kalau dia kalau dia adalah sexual reproduction dia akan ada dis female and male gametophyte okey this one adalah gametnia yes, this one adalah female gametophyte this one adalah male gametophyte apa yang berlaku adalah dekat bawah ini Okay, uh, memang akan adanya spore dia hasilkan, so dia akan berenanglah dekat dalam this female gametophyte So and then dia akan membentuk this sporophyte generation Bawah ini, inilah hasil daripada fertilization Tetapi kalau itu adalah sexual fertilization Kalau asexual fertilization, untuk game markup, untuk markantia ini dia ada game markup Game markup ini dia akan tercabut and then if let say dia tercabut dia akan uh, land on another land land on another soil dia akan grow lah macam pokok setawa tu eh itu adalah asexual reproduction kalau asexual reproduction memang memerlukan biflagellated sperm's lah okey ya haploid gametophyte pula dia akan menghasilkan gametangium okey yang tadi sudah cover eh dah cakap gametangium yeah. gametangium tu adalah uh, secara gender adalah organ ataupun uh, sel yang akan menghasilkan uh, dia akan menghasilkan gamet kalau awak ingat balik this polytrichum, okay, saya gambar. Untuk yang polytrichum itu tadi, dia akan dia akan ada dua jenis ni lah uh, gametangium. Okay, sama ada dia adalah enteridium. Okay, kalau dia jantan, dia akan namanya adalah enteridia ataupun enteridium. Okay, kalau banyak enteridia. Dalam enteridia, dia akan menghasilkan large number of uh, biflagellated sperm. Kalau arke, kalau uh, gametangium untuk female, kita panggil archegonium. Structure yang menghasilkan the oosphere ataupun egg cell. Okay, inilah dia yang dikatakan uh, the gametangium which is a specialist organ ataupun cell in which the gametes are formed. Ni adalah untuk polytrichum, uh, moses tu. Okay, archegonium ataupun antheridium uh, uh, maksudkan sperm ataupun archegonium. Okay, untuk yang marcantia, itu adalah uh, polytrichum. Kalau yang marcantia which is hepatophyta, this one adalah the sperm punya structure yang dipanggil anteridium masukkan sperm kemudian yang macam payung itu tadi saya terbalik eh yang yang macam payung itu adalah female gamete yang which is the archegonium so basically apa yang berlaku bila air hujan ni kalau awak tengok yang ni dekat bawah yang ni dekat atas bila air hujan tu uh, let's say this one adalah the archentidium bila, bila air hujan tu uh, menitik dia akan terpelanting dia akan terus terplanting, dia akan bawa sekali the sperm itu pergi ke dekat this archegonium. Maka fertilization itu akan berlaku and then dekat bawah ni akan adanya development of the sporophyte yang macam kekabu tadi, macam habuk-habuk tadi. So, inilah dia ya, yeah. eh. with sperms akan adanya air hujan drop membawa sperm itu pergi ke dalam archegonium. Maka dekat bawah ini akan adanya formation of sporophyte generation. Ini adalah archegonium and this one adalah antheridium, this one adalah the female gam gametophyte which is the archegonium yang ada mempunyai telur dekat bawah ni so ada hujan pak terpelanting dekat atas maka akan ada fertilization berlaku dekat the archegonium. okey ini adalah gambar rajah uh, yang telah saya explain sebentar tadi okey okey next kita nak tengok apakah uh, macam mana this mosses ni boleh hidup daripada zaman dulu sampai ke zaman sekarang the, in the terrestrial adaptation